السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا والشافين مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الرحيمين ارحمنا برحمتك الواسعه اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك عنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلم الحكيم ربنا انفعنا ما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقنا وفق أهلنا وأحبابنا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك ارحم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين Jemaah Ahmad Allah sekalian InsyaAllah kita lanjutkan bersama Siri Perbincangan tentang Tafsir Al-Munir Sekarang kita Akan membincangkan Tafsir Surah Al-Falaq ya. Sebelum itu Kita lihat uh, Ayat yang kita dengar dalam Salat tadi dibaca imam Boleh dikaitkan dengan Surah An-Nas boleh dikaitkan dengan surah al-falak juga ya. Cantik sekali ayatnya. Uh, ayat halaman 23. Halaman 23 surah al-baqarah ayat uh, 153. Ayat 153 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين Di sini kita disuruh meminta pertolongan Allah. Istainu, kita disuruh disuruh meminta pertolongan Allah dalam surah al-Falaq kita disuruh berlindung kepada Allah kita disuruh berlindung sama-sama meminta pertolongan dan perlindungan Allah حسناً، دعونا نقرأ سورة الفلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقَ مِنْ شَرِّ مَا خَلَقَ وَمِنْ شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدَ wa min syarri hasidin iza hasad sadaqallahul azim pembicaraan di sini dimulakan dengan uh, menerangkan surah ini adalah surah makkiyah terdiri pada lima ayat kemudian dalam pada itu ada perbezaan pendapat tentang adakah surah al-falak ini makkiyah ataupun madaniyah disebutkan di sini ya surah ini juga sama dengan surah An-Nas katanya adalah surah Makkiyah pada pandangan Hasan dan Al-Atha, Ikrimah dan Jabir. Itu semua pakar-pakar tafsir itu ya dari golongan-golongan awal. Inilah pandangan kebanyakan ulama katanya. Manakala menurut Ibnu Abbas juga pakar tafsir ya. Satu riwayat daripada Ibnu Abbas mengatakan daripada Qatadah juga dan jemaah lain surah ini surah Madaniyah. Inilah yang lebih tepatnya katanya. Yang lebih tepatnya surah ini surah Madaniyah. Ini yang diterjih, yang dipilih oleh uh, pengarang buku kita Dr. Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah. Kenapa dikatakan surah Al-Falaq? Nah, dikatakan surah Al-Falaq karena di awalnya ada perkataan Al-Falaq. Kul a'udzu birabbil falak. Katakanlah wahai Muhammad, aku memohon perlindungan Allah dari Tuhan falak. Apa arti falak? Nah, kalau annas jelas ya, kul a'udzu birabbin nas. Annas semua orang mudah faham maksud annas. Nas itu manusia. Sementara falak artinya benda yang berpecah atau bercerai antara satu sama lain termasuklah benih dan biji yang tumbuh saat terkeluar dari tanah bila tanah itu terbelah benih itu tumbuh maka dikatakan juga rabbul falak falikul falikul habi wan nawa ada ayat nanti dalam surah al-an'am ayat 95 ini termasuk juga katanya tumbuh-tumbuhan tanah mata air bukit hujan yang datang dari awan Anak yang keluar dari rahim juga. Nah, dikatakan. Uh, falak. Jadi dia keluar daripada rahim ibunya. Semuanya diaturkan oleh Allah. Di antara ayat yang menyorot benda ini. Surah Al-An'am. Ayat 96-95. Falikul Isbah. Ini ayat ini selalu dibaca dalam terahim ya. Ayat 96. Kemudian. Falikul Habiwan nawa. Pembelah tirai subuh Pembelah biji dan bijirin Surah Al-An'am ya Kaitan surah al falak dengan surah sebelumnya Surah Al-Ikhlas Yang akan dibincang nanti Surah Al-Ikhlas menerangkan tentang persoalan ketuhanan Untuk memurnikan zat dan sifat Allah Ta'ala Dari sebarang sifat yang tidak layak baginya memurnikan tauhid kepada Allah ya. Sementara surah Al-Falaq dan surah Anas An juga menyatakan bahwa Allah menjelaskan kepada hambanya tentang gangguan dan gugatan yang perlu diminta pertolongan. Kita perlu meminta pertolongan Allah dari tiga bahaya dalam surah Al-Falaq, satu bahaya penting dalam surah Anas. An Sepertinya sudah dibincang ya. Allah juga menjelaskan tingkatan satu tingkatan ataupun klasifikasi makhluk yang ber, yang berpaling dari mentahukan Allah seperti golongan musyrikin, syaitan, baik setan jin maupun setan manusia. Surah ini dimulakan dengan ajaran memohon perlindungan Allah ya, menyuruh kita ber apa meminta perlindungan Allah dari kejahatan makhluk-makhluknya yang Allah sendiri yang menjadikan kul a'udzu birabbil falaq min syarri yang... ma khalaq kejahatan yang dijadikan Allah. Allah juga yang menjadikan, Allah yang menentukan dan Allah menyuruh kita berlindung agar kita kembali kepada Allah. Termasuklah kegelapan malam, tukang sihir dan orang yang hasad dengki. Subhanallah, tiga bahaya ini ya yang sangat merugikan umat sepanjang masa. Kemudian disebut pula di dalam surah An-Nas... Anjuran memohon perlindungan Allah... dari kejahatan manusia. Kita sudah bincang ya. Justru itu ketika tiga surah ini... Ikhlas, Falak dan An-Nas... Dalam hadis dikatakan... Mu'awwizat. Ini istilahnya ya. Yang tiga surah ini dikatakan... Surah Al-Mu'awwizat. Kalau Al-Falak dengan An-Nas dikatakan... Al-Mu'awwizatain. Kalau gabungan antara tiga surah... al ikhlas al falak dan anas dikatakan al muawwizat artinya pemberi perlindungan maka kita digalakkan membaca surah ini ya terutama pagi petang dan juga sebelum tidur supaya kita tidur kita tidur selesai tak ada gangguan surah al falak didahulukan dari surah anas nas kenapa didahulukan katanya karena kesesuaian irama perkataan dengan pertolongan ayat dalam surah ikhlas beserta potongan perkataan Tabat di awal surah Al-Masad di, di segi sastranya lah tu ya. Kandungan surah apa saja kandungan surah Al-Falak? Surah ini mengandungi permohonan perlindungan Allah dari kejahatan makhluk, makhluk, khasnya bahana kegelapan malam. Selalu terjadi kegelapan eh, apa tuh, eh, kejahatan di malam hari, penjahat-penjahat ya. beroperasi di malam hari, tukang-tukang sihir beroperasi di malam hari maka kita disuruh Allah berlindung dari kejahatan malam hari. Para ahli sihir, pengadu domba dan penghasat dengki. Allah menyuruh kita berlindung ya. Surah ini mengandungi pengajaran dan bimbingan yang sangat bernilai untuk melindungi manusia dari kejahatan manusia lain, kena sakit hati dan dendam kesumat. Nauzubillah, summa nauzubillah. Kenapa orang itu sakit hati? Kenapa dendam kesumat? karena imannya tidak murni kepada Allah ya. Kalau iman murni kepada Allah, kenapa kita benci? Kenapa kita hasad? Biasanya hasad dengki itu sama ada berpunca daripada harta benda, daripada pangkat, kelebihan orang itu ada dari kita. Lalu orang itu kadang hasad dengki, kenapa kita hasad dengki? Karena itu adalah limpah kurnia Allah. Kalau kita hasad kepada orang itu dengan, dengan sebab kekayaannya, dengan pangkatnya, kemajuannya, berarti kita tidak rela dengan apa yang diberikan Allah kepada hambanya ha. Nah, subhanallah Perlindungan ini akan melindungi kita dari bencana racun, bencana malam apabila gelapnya semakin pekat. Justru ia mengandungi perkara-perkara yang menakutkan dari kejutan-kejutan yang merunsingkan lebih-lebih lagi dalam hutan ataupun gua. Atau di kawasan yang gelap jauh dari bandar contohnya ya. Kelebihan surah An-Nas Al dan Al-Falaq Al-Mu'awizah Mu'awizah itu satu ya Kalau Mu'awizah lain dua Kalau Mu'awizah jamaknya Mu'awizah An-Nas Al dan Al-Falaq Dalam sahih Muslim Sahih Imam Ahmad dan Tirmizi Nasai juga meriwayatkan Hadis pada Uqbah bin Amir Baginda pernah bersabda Yang maksudnya katanya teksnya ada dalam buku asal ya. Tahukah kamu tentang ayat-ayat yang diturunkan pada malam ini yang tidak ada tolok bandingnya dengan ayat-ayat sebelumnya? Oh. Yaitu kata Rasulullah, "Qul a'udzu bi rabbil falak dan "Qul a'udzu bi nas." Itulah dia, dua surah yang unik yang Allah menyuruh kita memohon perlindungannya. Menurut hadis dari Imam Ahmad Abu Daud, Tirmizi dan lainnya meriwayatkan juga Uqbah bin Amir perawi hadis yang sama katanya Rasulullah telah menyarankan kepadaku agar membaca setiap lepas sembahyang tiga surah ini Al Muawizat Al Ikhlas Al Falaq dan An Nas. Jadi kalau lapang masa bagus dibaca ya. Kalau imam tak sempat baca kita bacalah lepas berdoa pun tak apa ya. Hmm ataupun dalam perjalanan balik ke rumah Apanya dia bergagas tak sempat baca di masjid bacalah di atas kereta masa nak balik ke rumah nanti tiga surah ini karena uh, tak sempat membacanya di masjid contohnya kalau sempat lagi bagus hadis lain daripada Ahmad Abu Daud Nasai meriwayatkan dari perawi yang sama Uqbah bin Amir tatkala aku memandu unta tunggangan Rasulullah di sebelah lorong Tiba-tiba baginda bersabda kepadaku maksudnya wahai Uqbah, tidakkah kamu mahu menunggang? Kata Uqbah, aku bimbang melanggar perintah Rasulullah. Mereka berdua kenderaannya satu. Jadi ganti-ganti naik kenderaan itu maksudnya ini. Subhanallah. Jadi tiba giliran Uqbah, Rasulullah memberi tawaran, kamulah naik katanya. Katanya lagi kemudian Rasulullah turun dan aku pun menunggangnya. Betapa hebatnya Rasulullah ya. Tiba gilirannya berjalan. Uqbah pun naik kenderaan. Seketika kemudian baginda pula menunggang. Artinya. Ada kalanya tiba giliran Nabi Muhammad. Nabi yang naik. Uqbah berjalan. Membawa kenderaan unta tadi. Baginda seterusnya bersabda. Wahai Uqbah. Maukah engkau aku ajarkan dua surah yang terbaik. Yang dibaca oleh orang ramai. Surah yang terbaik dibaca oleh umat. Aku berkata, tentu saja ya Rasulullah. Bala bahasa Arabnya ya, bala ya Rasulullah. Maka Baginda membacakan kepadaku surah Falak dan surah Nahas. Kemudian iqamah salat dikumandangkan, tiba-tiba tiba, -tiba, tiba masuk waktu salat katanya. Baginda tampil ke depan bersembahyang dan membaca kedua-dua surah tersebut. Kemudian Baginda melintasiku, Baginda lalu berkata, "Bagaimana dengan yang kau lihat?" Bacalah kedua-duanya setiap kali engkau ingin tidur dan bangkit dari tidur. Dua kali berarti ya. Dua kali berarti kena baca ini. Masa nak tidur, masa bangkit dari tidur juga. Subhanallah. Betapa hebatnya Allah menyuruh kita berlindung ya. Tadi lepas solat. Ada lagi hadisnya menyuruh baca pagi petang ya. Imam Nasai juga merayakan daripada Abdullah bin Abbas... Al-Juhani bahawa Nabi bersabda kepadanya wahai Ibnu Abbas bukan Abbas yang Abis maaf ya daripada Abdullah bin Abis bukan Abbas Abis wahai Ibnu Abis maukah engkau aku tunjukkan atau maukah aku ceritakan kepadamu tentang sebaik perlindungan bagi siapa yang ingin ayat perlindungan siapa, siapa ingin protection supaya Allah jaga dia jawab Abdullah bin Abis tentu saja mau ya Rasulullah. Lalu baginda bersabda surah Falaq dan surah An-Nas. Dua surah inilah katanya. Subhanallah. Imam Ibnu Katsir ini ahli, ahli tafsir nih ya. Tadi dari hadis, sekarang daripada mufassir pula, pakar tafsir Ibnu Katsir pula mengutarakan banyak hadis yang seerti dengannya. Kemudian beliau berkata, semua riwayat-riwayat dari Uqbah ini seperti mana hadis mutawatir artinya yang tidak diragukan lagi kesahihannya karena terlalu banyak hadis itu katanya dalam jalur mengikut jalur Uqbah Uqbah bin Amir tadi ya dia sudah mutawatir artinya tidak mungkin bohong tidak mungkin tak betul hadis mutawatir memberi satu keputusan yang tuntas dan pasti menurut pandangan ulama pengkaji bidang hadis jadi mutawatir itu artinya Yang perawinya banyak sekali ya, tidak mungkin eh, tak mereka berbohong, artinya ketepatannya tinggi. Di dalam hadis riwayat sudi dan Ajlan ada pula baginda mengatakan, maukah kamu aku ajarkan tiga surah yang tidak diturunkan di dalam Taurat, dalam Injil pun tidak, Zabur dan Quran pun belum diturunkan surah ini yang setanding dengan dengannya yaitu surah ikhlas, falak dan anas an tiga gabungan surah ini ya tiga kul kata orang Melayu orang Melayu suka menyebut tiga kul untuk mudah ya kalau sebut tiga kul berarti kul walau ahad kul a'udzubarul falak dan kul a'udzubarul bin nas dalam hadis Bukhari pula ya Bukhari dan periwet kita hadis sunan meriwetkan hadis tentang boleh berobat dengan ketiga surah ini daripada Aisyah bahawa Nabi SAW ingin berbaring di tempat tidurnya setiap malam menghimpunkan dua tapak tangannya kemudian baginda menghembuskannya sambil membaca Al-Ikhlas, Al-Falaq dan Anas kemudian baginda mengusap-usap dengan kedua tangannya sekujur badan baginda diusap sekedar yang boleh di dilakukan baginda mulakan dengan kepalanya muka hadapan badan diulangnya tiga kali. Seperti kita duduk baca Rabiul filli angkat tangan macam ni, tangan ni ditautkan, baca kulal wahad, al falak dan anas kemudian ditiup, kemudian apus dari kepala ke muka dan badan yang dapat dicapai oleh tangan. Buat tiga kali sebelum tidur. Diniatkan kita tu mendapat penjagaan Allah. Lihat kepada sebab turun. Apa puncanya asbabun nuzul ayat ni ataupun surah ni Dua surah Muawizah Al-Falaq dengan Anas diturunkan berikut sihir yang dilakukan oleh seorang Yahudi bernama Labid bin Aksam terhadap baginda Rasulullah Baginda pun kena sihir ya. Baginda dituduh, dituduh tukang sihir dan kena sihir lagi. Nah, jadi hati-hati ya. Jadi Yahudi mensihir baginda sebagaimana yang dalam hadis sahih Bukhari dan Muslim daripada Aisyah dia telah menyihir baginda dalam sebuah perigi di Qasr -tul al tulal Subhanallah. Di situ terdapat gumpalan rambut baginda yang gugur selepas disikat dan gigi sisir dikumpulkannya untuk menjadi bahan menyihir, melakukan amalan sihir serta tali busur panah yang disimpulkan dengan 11 simpulan yang dicocok dengan jarum. ini amalan amalan tukang sihir ya. Lalu Allah menurunkan dua surah ini Allah takdirkan setiap kali dibaca oleh baginda satu ayat Al Falak ini lima ayat ya An Nas enam ayat jadi sebelas jadi simpulan itu sebelas simpulan setiap, setiap dibacanya satu ayat terungkailah satu simpulan baginda mendapat dirinya semakin ringan jadi macam hilanglah kesan sihir tadi. Sehinggalah terungkai simpulan terakhir Lantas baginda pun bangkit berdiri dengan tangkas Bagaikan baginda telah terlepas dari rasukan Artinya sihat walafiat Jibril mula menjampi Rasulullah sambil berkata ah, Dengan nama Allah aku menjampimu Bismillahirrahmanirrahim Dari sebarang, sebarang yang menyakitimu Mimma yu'zika Dari kejahatan pendengki dan Tenungan mata beracun Subhanallah Semoga Allah memuliakan Semoga Allah memulihkan Kesihatanmu Allah yashfika Nanti kita lihat teks Arabnya ya Besok boleh dibagi insyaAllah Baik eh, Kita bacalah ayat ini dengan terjemahnya Besok kita lanjutkan dengan tafsir dan ulasan Auzubillahiminasyaitanirrajim <Sessizuk> بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق العظيم جلس يعني آياتنا لما Anas An seperti yang sudah dibincang ayatnya uh, sebut 6 jadi 11 Qul a'udzu birabbil falaq katakanlah wahai Muhammad aku memohon perlindungan Tuhan falak min syarri ma khalaq dari kejahatan makhluk ciptaan Allah kejahatan itu dengan ketentuan Allah juga ya ha. wa min syarri izawakab idza waqab dan dari bencana malam apabila dia gelap menyerap menyergap menyelubungi. Wa min syarrin naffatsati fil dan dari kejahatan wanita tukang sihir yang menghembus pada simpulan tali. Wa min syarri hasidin idza hasad dari bencana pendengki apabila dirasuk hasad. Jadi benda yang dimohon perlindungan tiga mahalak eh rasikin izawakab an nafasat fil uqad hasidin izahasad ayat perlindungannya satu saja kul a'udzu birabbil falaq ini beza dengan surah annas surah annas kejahatannya satu tapi sifat dan nama Allah yang memohon yang dimohon perlindungannya ada tiga rabbun nas malikin nas ilahin nas kejahatannya satu saja apa itu kejahatannya min syarril waswasil khannas sebalik sebaliknya di sini dalam surah al-falaq Kejahatan yang kita mohon perlindungan Allah daripadanya ada tiga. Sifat Allah yang kita mohon perlindungan ada satu. Oh. Itu di antara benda yang unik dan di antara dua surah ini. Ya. Di sana tiga sifat Allah dan satu kejahatan yang kita mohon perlindungan. Di sini satu sifat Allah, nama Allah dan kejahatannya ada tiga. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Besok akan kita lanjutkan dengan tafsir dan ulasan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala barangkali surah falak ini perlu dua pertemuan barangkali ya mudah-mudahan uh, lancar kemudian kita teruskan nanti dengan surah al ikhlas amin ya al rabbal al alamin Allahumma zidna wa la tangkusna Allahumma zidna wa la tangkusna Allahumma zidna wa tangkusna wa akrimna wa la tuhinna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina واغذنا ورد على يا كريم نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك من كلا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك يا حي يا قيوم رحمتك نستغيث اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه في الارض ولا في السماء والسم العليم يا حي يا قيوم يا قيوم اللهم احفظ سلطانا وايانا والمسلمين اللهم احفظ سلطانا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظنا من كل سوء ومن كل مكروه فالله خير حافظا وارحم الرحمين احفظنا بما حفظت به اوليائك المتقين وأحبابك المقربين يا مجيب السائلين واكتب لنا كل خير اللهم اكتب لنا كل خير اللهم اكتب لنا كل خير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير وأنت بالإجابة جدير وأنت بالإجابة جدير وأنت بالإجابة جدير, وانت بالإجابة جدير. اللهم من علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا، اللهم من علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا، اللهم من علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا، وأعطي رقابنا ورقاب أبائنا وأمهاتنا والمسلمين من النار، اللهم أعتق <applause> رقابنا وأوبأت وابائنا وامهاتنا والمسلمين من النار اللهم <uscalled> اعطي رقابنا ورقاب ابائنا وامهاتنا والمسلمين من النار وارحم امواتنا من اهل القبور اللهم الله ارحم امواتنا من اهل الكبور اللهم ارحم امواتنا من اهل القبور وارحمنا اذا ما صرنا الى ما صاروا اليه اللهم ارحمنا اذا ما صرنا الى ما صاروا اليه اللهم ارحمنا اذا ما صرنا الى الى ما صاروا اليه وارحم جميع المسلمين المسلمين يا مجيب السائلين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد رب العالمين امين امين تقبل الله منا منكم